Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersyukur kita pada hari ini kerana kita dapat bersama-sama mendengar sebuah forum yang bertajuk uh, Pendidikan Tonggak Kemajuan Negara. Hari ini kita akan membincangkan fokus utama iaitu aspirasi pendidikan yang menjadi nadi kepada sistem pendidikan di negara kita. Jadi, tanpa melengahkan masa, mari kita menjemput panel pertama untuk memulakan bicara. Dipersilakan saudari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Syafika Amisha binti Abdullah selaku panel pertama pada hari ini. Sebagai pembuka bicara, izinkan saya menjelaskan dahulu maksud aspirasi pendidikan. Menurut Kamus Dewan Aspirasi bermaksud cita-cita atau harapan. Maka aspirasi pendidikan pula ialah cita-cita atau matlamat untuk melahirkan insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek seperti yang digariskan di dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Aspirasi pendidikan menekankan pembinaan pelajar yang berilmu, berakhlak dan bertanggungjawab terhadap diri, masyarakat dan negara. Kita bukan sekadar mahu membina pelajar yang cemerlang akademik tetapi juga membina manusia yang berjiwa merdeka dan berakhlak mulia. Malah, aspirasi ini turut diperincikan di dalam Pelan Pembangunan Pendidikan 2013 hingga 2025 yang menekankan enam aspirasi murid iaitu yang pertama, pengetahuan, yang kedua, kemahiran berfikir, yang ketiga, kemahiran memimpin, yang keempat, dui bahasa, yang kelima, etika dan kerohanian dan yang terakhir iaitu identiti nasional jelaslah bahawa pendidikan di Malaysia bukan sekadar proses menuntut ilmu tetapi satu usaha untuk membentuk insan yang menyumbang kepada kemajuan bangsa dan negara. Terima kasih ahli panel pertama atas penjelasan yang sangat menyeluruh sebentar tadi. Nampaknya aspirasi pendidikan di negara kita bukan sekadar impian kerajaan tetapi adalah sebuah halatuju tuju yang jelas untuk membangunkan generasi yang unggul Jadi, untuk mengupas dengan lebih mendalam tentang kepentingan dan usaha bagi menjayakan aspirasi pendidikan Saya jemput ahli panel kedua untuk meneruskan uh, forum kita pada hari ini Dipersilakan Baiklah, terima kasih saudara penerusi Saya Nurizatul Syafiqah Binti Muhammad Sunoh, ahli panel kedua Benar seperti yang dijelaskan oleh rakan panel pertama sebentar tadi. Aspirasi pendidikan bukan sekadar gagasan kosong tetapi mempunyai kepentingan besar dalam membentuk masyarakat berkualiti. Kerana pertama, aspirasi pendidikan berperanan sebagai kompas halatuju negara. Ia memastikan sistem pendidikan kekal selaras dengan keperluan semasa dan masa depan. Tanpa aspirasi yang jelas, pendidikan akan kehilangan arah. Kedua, aspirasi pendidikan membentuk rakyat yang berdaya saing. Dalam era revolusi industri 4.0 dan kecerdasan buatan, pelajar perlu dilengkapi dengan kemahiran abad ke-21 seperti pemikiran kritikal, komunikasi dan kreativiti dan yang ketiga aspirasi pendidikan turut menjadi pemangkin perpaduan nasional melalui sistem pendidikan yang sama pelajar daripada pelbagai kaum belajar untuk saling menghormati dan bekerjasama dalam menjayakan aspirasi ini pelbagai usaha telah dilaksanakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia antaranya Pelaksanaan kurikulum standard sekolah rendah dan menengah KSSR dan KSSM yang menekankan kemahiran berfikir aras tinggi. Seterusnya, pentaksiran bilik darjah PBD yang menilai potensi pelajar secara menyeluruh dan program sekolahku sejahtera untuk mewujudkan suasana pembelajaran harmoni. Maka, jelaslah bahawa aspirasi pendidikan bukan hanya slogan tetapi diterjemahkan dalam pelbagai dasar dan amalan di sekolah-sekolah seluruh negara. Terima kasih panel kedua atas huraian yang amat bernas sebentar tadi. Pelbagai usaha telah dijalankan untuk memastikan cita-cita pendidikan negara ini benar-benar menjadi kenyataan. Namun begitu, pendidikan tidak akan berjaya tanpa penglibatan aktif daripada pelajar itu sendiri. Jadi bagi mengupas peranan murid dan harapan uh, terhadap masa depan aspirasi pendidikan, saya persilakan ahli panel ketiga pula. Silakan saudara. Terima kasih saya ucapkan kepada saudara pengurusi Majlis. Saya Ahmad Sobirin bin Muhammad Zarudin, ahli panel ketiga. Benar kata rakan-rakan panel saya sebentar tadi. Usaha mencapai aspirasi pendidikan tidak akan sempurna tanpa penglibatan murid itu sendiri. Peranan utama murid adalah menjadi pencari ilmu. Kita tidak boleh hanya menunggu kepada guru mengajar tetapi mesti aktif mencari pengetahuan baharu. Kedua, pelajar perlu mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian. Aspirasi pendidikan bukan hanya tentang kepintaran akal tapi juga kepada kecantikan akhlak murid itu sendiri. Ketiga, pelajar harus berfikiran terbuka dan kreatif. Dalam dunia digital kini, pelajar perlu bijak memanfaatkan penggunaan teknologi moden untuk menambah ilmu pengetahuan dan menyumbang kepada masyarakat. Sebagai generasi pewaris negara, kita mestilah menjadikan pendidikan sebagai jambatan menuju kepada kemajuan. Seperti kata Nelson Mandela, pendidikan adalah senjata paling ampuh untuk mengubah dunia. Maka, marilah kita menjadi pelajar yang beraspirasi tinggi, bukan sahaja untuk diri sendiri tetapi uh, juga kepada uh, kemajuan bangsa dan negara kita. Terima kasih kepada semua panel atas perbincangan yang amat menarik tentang aspirasi pendidikan sebentar tadi. Kini, marilah kita beralih kepada fokus kedua perbincangan kita, iaitu hala tuju pendidikan. Satu topik yang penting kerana ia meneg men Baiklah, terima kasih kepada semua panel atas perbincangan yang amat menarik tentang aspirasi pendidikan sebentar tadi. Kini Marilah kita beralih kepada fokus kedua perbincangan kita iaitu halal tuju pendidikan. Satu topik yang penting kerana ia menentukan ke mana arah sistem pendidikan negara kita menuju. Maka untuk membuka bicara, saya jemput panel kedua untuk memberikan pandangan tentang maksud dan matlamat halal tuju pendidikan negara kita. Silakan saudari. Baiklah, Terima kasih saudari pengerusi. Jika tadi kita membicarakan tentang aspirasi pendidikan yang menjadi cita-cita dan impian, kini kita beralih kepada hala tuju pendidikan yang menjadi panduan untuk mencapai cita-cita tersebut. Baiklah. Secara ringkasnya, hala tuju pendidikan bermaksud arah dan strategi yang dirancang oleh negara untuk memastikan sistem pendidikan berkembang selaras dengan keperluan semasa dan masa depan. Dalam konteks Malaysia, hala tuju pendidikan kita berasaskan kepada falsafah pendidikan kebangsaan FPK dan digerakkan melalui Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025. Matlamat utama hala tuju ini ialah untuk membentuk model insan yang holistik, berdaya saing dan berakhlak tinggi seiring dengan hasrat melahirkan generasi Malaysia madani, iaitu generasi yang berilmu, berakhlak dan mampu menyesuaikan diri dengan perubahan dunia global. Maka, jelaslah, halat tujuh pendidikan bukan hanya tentang sistem sekolah semata-mata tetapi tentang pembinaan bangsa dan tamadun masa depan. Terima kasih. Wah, menarik sekali kupasan daripada panel kedua sebentar tadi. Nampaknya, hala tujuh pendidikan kita bukan sekadar tentang pembelajaran di bidik tarjah, tetapi melibatkan pembangunan insan secara menyeluruh. Maka untuk memperincikan dengan lebih lanjut tentang arah sebenar yang sedang dan akan dituju oleh sistem pendidikan negara, saya persilakan panel ketiga. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari pengurusi majlis. Hala tuju pendidikan negara sebenarnya telah digariskan dengan amat jelas oleh kerajaan melalui pelbagai dasar antara yang paling utama ialah pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM yang berteraskan 11 anjakan transformasi sistem pendidikan antara anjakan utama termasuklah uh, menyediakan akses kepada pendidikan berkualiti untuk semua melahirkan rakyat berfikiran kritikal dan inovatif memartabatkan profesyen keguruan sebagai tunjang sistem pendidikan Dan mengoptimumkan teknologi dalam pendidikan uh, Selain PPPM, uh, kerajaan turut menekankan pendidikan digital dan TVET Iaitu Technic Technical and Vocational Educating and Training Sebagai halatuju masa depan uh, negara ini kerana dunia pekerjaan kini semakin berasaskan kemahiran dan teknologi. Maka sistem pendidikan kita perlu fleksibel dan relevan agar pelajar tidak ketinggalan dalam arus globalisasi. Malah konsep Malaysia Madani yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri turut menjadi pelengkap kepada hala tuju pendidikan negara bagi memastikan pendidikan bukan sekadar melahirkan manusia yang bijak tetapi manusia yang berakhlak dan uh, berperi kemanusiaan. Baiklah, terima kasih panel ketiga. Jelaslah bahawa pendidikan negara kini menekankan keseimbangan antara kemahiran, nilai dan teknologi. Namun, hala tuju ini tentu memerlukan semua pihak memainkan peranan masing-masing terutamanya pelajar sebagai penerima manfaat utama. Jadi, bagi mengakhiri fokus kedua ini, saya menjemput panel pertama pula untuk menghuraikan peranan pelajar dan cabaran dalam mencapai hala tujuh pendidikan negara. Dipersilakan. Terima kasih saudari pengerusi. Hala tujuh pendidikan yang dirancang oleh kerajaan tidak akan bermakna tanpa penglibatan pelajar itu sendiri. Pelajar ialah nadi bagi menggerakkan matlamat pendidikan. Maka, peranan kita amat penting dalam menjayakannya. Pertama, pelajar perlu mempunyai sikap ingin tahu dan semangat untuk menuntut ilmu. Dalam dunia yang penuh perubahan, pelajar perlu sentiasa belajar, meneroka dan berfikir secara kritikal. Kedua, pelajar mesti menguasai kemahiran teknologi dan komunikasi. Hala tuju pendidikan kini menuntut pelajar untuk celik digital agar mampu bersaing di peringkat global. Yang ketiga, pelajar perlu memupuk nilai moral dan jati diri supaya ilmu yang dipelajari itu disalurkan untuk kebaikan masyarakat. Namun begitu, Perjalanan menuju hala pendidikan ini tidaklah mudah. Cabaran seperti sikap sambil lewa terhadap pelajaran, pengaruh media sosial dan ketidakseimbangan peluang pendidikan ini masih wujud sehingga kini. Oleh itu, pelajar perlu kuat semangat dan sentiasa berpegang pada nilai-nilai murni agar tidak tersasar daripada matlamat pendidikan. Seperti kata pepatah, kalau tidak dipecahkan meruyung, manakan dapat sagunya. Jika kita gigih berusaha, sudah pasti kejayaan pendidikan negara dapat dicapai dengan gemilang dan cemerlang. Baiklah, terima kasih kepada ketiga-tiga panel atas pandangan yang penuh berinas dan bermakna. Kesimpulannya, halatujuh pendidikan negara ialah panduan utama untuk memastikan sistem pendidikan kita kekal relevan dan berkesan. Ia menuntut komitmen semua pihak, kerajaan, guru, ibu bapa dan pelajar agar cita-cita membentuk generasi unggul dapat direalisasikan. Jika aspirasi pendidikan ialah impian, maka hala tuju pendidikan ialah jalan untuk merealisasikan impian itu. Terima kasih kepada para panel atas kupasan yang amat bermakna tentang aspirasi dan hala tuju pendidikan sebentar tadi. Hadirin sekalian, apabila kita berbicara tentang pendidikan, pastinya tidak lengkap tanpa menyentuh watak utama di sebalik tabir kejayaan pelajar, iaitu guru berjiwa pendidik. Justeru Fokus ketiga forum kita pada hari ini ialah implikasi aspirasi dan halatuju pendidikan terhadap guru berjiwa pendidik. Untuk membuka bicara, saya persilakan panel kita yang ketiga untuk menjelaskan maksud dan peranan guru berjiwa pendidik dalam konteks aspirasi dan halatuju pendidikan negara. Silakan saudara. Terima kasih saudari pengurusi. Sebenarnya istilah Guru berjiwa pendidik membawa maksud yang sangat mendalam. Ia merujuk kepada seorang guru yang bukan sahaja mengajar ilmu tetapi mendidik dengan jiwa, kasih sayang, nilai dan keikhlasan dalam dirinya. Dalam konteks aspirasi pendidikan negara, guru berjiwa pendidik memainkan peranan untuk menjayakan enam aspirasi dan lima sistem aspirasi sistem pendidikan yang digariskan dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM guru perlu menjadi pemangkin kepada perubahan aa, memastikan setiap murid bukan sahaja lulus peperiksaan menjadi insan yang tetapi menjadi insan yang seimbang dari aspek aa, intelek emosi rohani dan jasmani Sebagaimana yang telah termaktub dalam falsafah pendidikan kebangsaan, maka guru berjiwa pendidik adalah insan yang berilmu, berakhlak, berjiwa besar dan berperanan sebagai pembimbing uh, generasi masa depan. Mereka tidak hanya menyampaikan silibus tetapi menyalakan obor dalam hati pelajar. Terima kasih kepada panel ketiga atas penjelasan yang menyentuh hati. Kata orang, guru, ibarat lilin yang membakar diri untuk menerangi orang lain. Namun, kata guru saya sendiri, guru bukan umpama lilin, namun guru umpama layang-layang yang walaupun terbang di terpa angin, namun talinya masih berada di darat. Dalam menghadapi perubahan hala pendidikan yang semakin mencabar, guru pastinya perlu menyesuaikan diri dengan teknologi, dasar baharu dan pendekatan pembelajaran abad ke-21. Jadi, untuk menguraikan implikasi hala tuju pendidikan terhadap peranan dan cabaran guru masa kini, saya persilakan panel pertama. Terima kasih saudari pengerusi. Hala tuju pendidikan negara yang berasaskan transformasi digital, TV dan kemahiran abad ke-21 memberikan implikasi besar terhadap profesion keguruan. Antara implikasinya peranan guru yang semakin luas. Guru kini bukan lagi sekadar penyampai ilmu tetapi juga pemudah cara mereka bentuk pembelajaran dan mentor pembangunan sahsia. Yang kedua pula kemahiran digital menjadi keperluan. Kini guru perlu celik teknologi untuk melaksanakan PDPC berasaskan digital, AI dan pembelajaran kendiri. Yang ketiga, tanggungjawab moral yang semakin besar. Dalam dunia tanpa sempadan, guru mesti menanam nilai-nilai murni agar pelajar tidak terjebak dalam budaya negatif. Yang keempat, beban dan tekanan kerja yang semakin meningkat. Pelbagai dasar baharu dan perubahan kurikulum menuntut guru agar terus fleksibel dan berdaya tahan Namun begitu, semua cabaran ini sebenarnya memperkukuh jiwa seorang pendidik untuk menjadikan guru itu lebih kreatif, matang dan relevan dalam membentuk generasi masa depan. Seperti yang sering disebut oleh tokoh pendidikan iaitu guru bukan sekadar profesion tetapi satu panggilan jiwa. Terima kasih panel pertama atas kupasan yang sangat bernas. Jelas bahawa perubahan dasar dan teknologi tidak seharusnya melemahkan semangat guru, sebaliknya menguatkan iltizam mereka untuk mendidik dengan lebih kreatif dan berkesan. Kini, bagi mengakhiri perbincangan fokus ketiga kita, saya menjemput panel kedua untuk berkongsi pandangan tentang bagaimana guru boleh memperkukuh jiwa pendidik dalam mendukung aspirasi dan hala tuju pendidikan negara. Terima kasih saudari pengerusi. Baiklah. Guru berjiwa pendidik ialah tulang belakang kepada sistem pendidikan. Namun, untuk mengekalkan semangat dan keikhlasan itu bukanlah sesuatu yang mudah. Maka, ada beberapa langkah yang boleh diambil bagi memperkukuh jiwa pendidik dalam kalangan guru masa kini. Pertama, guru perlu menyemai keikhlasan dalam tugas. Mengajar bukan sekadar mencari nafkah, tetapi satu amanah yang menentukan masa depan bangsa. Kedua, guru hendaklah meningkatkan ilmu dan kemahiran secara berterusan. Dunia berubah pantas, maka guru mesti menjadi pelajar sepanjang hayat agar sentiasa relevan dan berwibawa. Ketiga, Guru mesti memupuk kasih dan empati terhadap murid. Jiwa pendidik lahir apabila seorang guru benar-benar memahami jiwa anak didiknya. Bukan sekadar menilai mereka melalui grade. Keempat, pihak kementerian dan sekolah juga harus menyediakan sokongan moral dan kesejahteraan kerja agar guru tidak terbeban dan terus bersemangat. Maka, Apabila guru berjiwa pendidik ini hidup dalam setiap hati warga pendidik, nescaya aspirasi dan hala tuju pendidikan negara akan menjadi kenyataan. Seperti kata pujangga, seorang guru yang hebat mampu mengubah pelajar biasa menjadi luar biasa. Maka, guru berjiwa pendidik ialah aset utama negara ke arah kegemilangan bangsa. Terima kasih kepada semua panel atas perbincangan yang sangat menyentuh dan bermakna. Kesimpulannya, aspirasi dan hala tuju pendidikan hanya dapat dicapai apabila guru memainkan peranan dengan jiwa seorang pendidik sejati. Guru bukan sekadar menyampaikan ilmu, tetapi membentuk akhlak, mencorak masa depan dan memimpin generasi agar menjadi insan berguna kepada agama, bangsa dan negara. Seperti kata pepatah, tangan yang menghayun buayan mampu menggoncang dunia. Maka, tangan seorang guru juga mampu menggoncang dunia melalui ilmu dan kasih yang dicurahkan. Alhamdulillah, selesai sudah forum kita pada hari ini yang bertemakan pendidikan tonggak kemajuan negara. Sepanjang bicara tadi, kita telah menelusuri tiga fokus utama yang sangat penting dalam sistem pendidikan negara kita. Sudah terang lagi bersuluh, pendidikan merupakan nadi kemajuan negara. Tanpa pendidikan, manusia akan hilang arah. Tanpa guru berjiwa pendidik, hilanglah ruh dalam pembelajaran. Seperti kata pepatah, ilmu tanpa amal ibarat pohon tanpa buah. Sebelum kita melabuhkan tirai forum kita pada hari ini, izinkan saya untuk merakamkan uh, setinggi-tinggi penghargaan kepada panel-panel kita pada hari ini. Semoga perbincangan kita pada hari ini akan membuka mata masyarakat tentang kepentingan ilmu dan pendidikan itu kepada diri, masyarakat dan negara kita. Semoga ilmu yang dikongsikan itu menjadi amal jariah buat kita dan menjadi titik tolak untuk anak bangsa kita memartabatkan ilmu dan menjadikan uh, ilmu uh, pendidikan itu sebagai satu perkara yang penting dalam kehidupan mereka sekian terima kasih